kabar kepada semua penonton-penonton edisi khas yang berada di rumah. Dan teman, macam biasa, Pian, champion rider basikal tua, akan membincangkan, akan mengupaskan dan akan mempertontonkan segala isu-isu yang pedas, yang hangat, yang terkini menjadi bualan orang ramai. Jadi, apa kata? Kereta rosak. Tolak seorang-seorang ni penat. Memanglah penat. Seorang. Tak apalah Yop, tolak kereta ni kita kena banyak sabar, banyakkan sabar, redha. Tolak seorang-seorang, lepas tu kalau penat berhenti. Lepas tu tolak balik pelan-pelan ya. Baik tolak tepi-tepi, jangan tengah-tengah jalan. Tolaklah. Terima kasihlah atas nasihat yang bernas tu. Akai tak ada. Cakap dengan saya ke? Tak. Kereta ni. Banyak. Cik. Cik. Ya? Minta derma sikit, cik. Saya orang susah, cik. Hai, badan macam ni punya sasa pun tak serkak. Nampak saja, cik. Batin tidak, cik. Ni dua kecil dah? Dua kecil tak ada, cik. Tak ada? Nak tanya sikitlah. Niaga sini okey ke? Wih, boleh tahan, cik. Banyak dah duit? Wih, banyak, cik. Seriusnya, banyak. Okey, tak apa. Saya naik atas sekejap, saya ambil dua kecil. Sekejap. Lagi besar pun aku. Cik, agak-agaklah kau nak pergi saya, cik. Janganlah sampai macam ni sekali. Cik kata tadi, cik nak naik atas, nak ambil duit tukar, tak ada duit kecil, tak ada. Nak buat macam mana? Dah nasib badan. Lagipun saya rasa meniaga macam awak ni lagi bagus daripada meniaga saya ni. Cik! Cik! Minta serkah, cik! Cik, minta serkah, cik! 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 Tak serkah, cik! Cik, tak serkah, cik! Cik! Cik!